Okay. Wah, wih syok dia tu. Mana? Teri mana? Teri, okay. Awak shopping ke hari ni? Ha? Awak nak shopping apa hari ni? Ha? Tengok apa? Senyum. Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita main shopping. Dua anak hantu kita nak jadi skateboarders. Siap? Say hi. Handsome tak? Handsome eh? Okay, ready? Go. Cepatlah. Aku selalu tersenyum. Hidup berdua. Habis semua dia try. Habis dia try semua. Test kualiti tilam ni. Teruk dah nak ya. Tengok dah. Camping dah. Camping. Ha? Ya kak, ya kak. Seronok kak? Oh, isi.